Dan
Aduh, tapi aku mana ini nih? Tapi sudah nih. Tapi ini gelas kita. Gelas kita ke mana? Oh, nah. Mas, ini kak. Kalau sekarang. Gimana sih, kan? Kan kita rumahnya nih. Memang ini kita berpikir untuk ini. Banyaknya lagi. Di dalam kamar ini, di dalam kamar online ini, mana? Di dalam yang dalam kamar online ini, kami mandi lagi dan di tidur lagi. Tak jelas. Jelas tak? Saya cakap kat sini. Dengar tak? Dengar. Dengar? Better? Mengantuk mana ni? Kali menguap dah. Alright guys, so assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh and good morning everyone. Okay, so bertemu kan dengan suara saya. Gemar lagi tak? Okay. Okay, so untuk hari ini, we are going to continue with our chapter 3. Okay, apa yang topik kita chapter 3? Laplace transform, kan? Okay, Laplace transform. I believe all of you dah faham tak kenapa kita perlu belajar Laplace transform, tak? Kenapa? Apa kegunaan Laplace transform, kan? Boleh digunakan untuk solve apa? Differential. Saya dah dengar jawapan tadi. Solve differential equation, kan? Okay, solve equation. However, macam mana kita boleh guna Laplace transform tu untuk solve differential equation? Bukan hari ni lah, we are going to discuss. We are going to discuss that next week. Alright. So untuk our last lecture on Monday, okay, we have discussed macam mana kita nak transformkan our function from T or X domain into
Laplace, itu kalau Laplace apa dia punya domain? S. Okay, remember S domain. Okay, kalau kalau dia in S domain tu, maknanya kita fahamlah kita because it is already in Laplace transform. It has been transformed into Laplace. Kalau dia ada dalam S domain. Ada berapa cara? There are two techniques, right? The first one kita akan buat two examples, the simple one by using the formula, kan? Okay, apa function kita nak transformkan? Kita darab dengan e to the power of negative st, then we integrate respect to dt, kan? Okay, and the second one, I believe all of you, including me pun, prefer the second technique. When the second technique, we use table of Laplace transform. Sorry, saya lupa lagi. Bukan tak sempat nak upload lagi yang ada PDF copy dekat kita yang besar punya. Okay. So, untuk kita punya kelas hari Isnin lepas, where did we stop class? Example A. Alright, example A. So, untuk hari ni, what we're going to do is we're going to complete this example 2. Dan kita akan belajar another new things where the second thing that you need to know is how to transform a function daripada Laplace kembali kepada asal. Maknanya how to find the inverse of Laplace transform. Okay, that is the second agenda for today. Okay, dua benda je kita nak belajar, nak discuss hari ini. The first one is we're going to complete this example. And the second one is how to find the inverse of Laplace transform. Okay. All right. So now let us proceed to example 2B kat sini. Okay. Saya rasa jawapan dah ada. Senang sangat je ni. Okay. But this time we have trig function kan. We have GT equals to 4 cos 40. Minus 9 sin 40 plus 2 cos 10t. Okay, so maknanya kita nak cari GS. GS will equal to Laplace of GT. Kan? Laplace of GT. So maknanya kita punya G. Mic dia ni pun dah huzu agaknya. On. Kejap tenggelam, kejap timbul. You all tahu tak macam mana mic yang canggih sekarang? Pokoklah you all ni ada yang jadi content developer ke ada pakai mic. Mic macam mana sekarang patut saya beli? Yang boleh cangkuk dekat, ada tak wireless mic? Ada? Tolong cari sikit kat saya, share dekat group, saya tak tahu nak cari yang mana. Okay, yang dia boleh masuk je dengan mana-mana. Tiba-tiba cakap pasal mic lah. Boleh masuk je, maknanya dia plug in dekat mana tu, pasal wireless kan? Macam tu kan? Macam wireless mouse tu. Macam tu kan? Ada ke? Ada siapa yang dah beli tu? Ada pula. Ada tak? Pernah nampak? Saya nak mic yang bila saya masuk tu, saya plug je dekat macam mouse punya wireless tu kan, kita plug je USB kat situ, lepas saya plug kat sini. Speaker? Jadi kuat lah. So, apa? Ah, tak apa, awak share je, saya tengok. Kalau ada. Alright, so here, yeah, sebab saya sharing iaitu macam saya tak tahu keyword pun. Tak jumpa yang macam saya nak. Okay, Laplace of GT. So sekarang ni kita ada berapa term class? Satu, dua, tiga kan? Okay, and remember we just need to transform the function. Dia punya perkali or the constant attached to the function you make. Okay, letak, bukan buang lah, maknanya letak kat luar. Okay, we don't have to consider. So, maknanya ni 4 cos 40, maknanya yang mana kita boleh tak boleh campak kat luar ni? 4, kan? 4 Laplace of cos 40, ha, macam tu. And then minus, yang ni apa? 9, okay, minus 9 Laplace of sin 40. Macam tu je. And then plus 2 Laplace of cos 10t. So, the first term kita nak refer yang kita nak tukar, nak transformkan dia adalah apa? Cos 40.
Don't straight away go and refer to the table. The first term is cos 40. Yang kedua adalah sin 40. Dan yang ketiga adalah cos 10t. Okay, so we have the table with us. So kita cari je lah, okay, mana cos, mana sin. So nombor berapa? 7 dan 8. Okay, tadi kita dapat sin 40 and cos 4t. Yang kita ada kat sini adalah sin AT and cos AT. Bahagianya senang je kan? Okay, so we have here cos 40 and sin 40. So, apa you have to map into kat sini? Value apa kelas? Value A. So, for this case, both we have 40 for sin and cos. So, in this case, our A is equals to 4. Okay, our A is equals to 4. So in this case, maksudnya kita ada untuk cos AT, kita akan dapat S over S square plus 4 square. Macam tu je. And then for sin AT, we're going to have 4 over S square plus 4 square. Senang sangat kan? Ya betul, macam tak percaya pula. Okay, so maksudnya kat sini, masukkan teruslah dalam jawapan kita. Saya mau tukar cos dengan sin ni. Dia S. Kalau cos, dia S ke atas. Kalau sin, dia A ke atas. Okay. So, maknanya yang ni, kita akan jadi 4 S over S square plus 4 square minus 9 darab dengan 4 over S square plus 4 square. Okey, saya rasa yang ni perlu tak kita refer kepada table juga. Kita dah faham dah. Beza dia yang ni 4, yang ni 10. So, maknanya yang ni S over S square plus 10 square. Ha, macam tu je. So, our final answer, we may put it as 4S over S square plus 16. Minus with 9 times with 4, 36 over S square plus 16. And then plus 2S over S square plus 100. Senang je kan? So this is our final answer. Okay? Boleh semua? Okay, so now let us proceed to C. Senang je. C ni kalau yang susah pun the third term. A, the first and the second term sekali je lain je boleh dapat jawapan, betul tak? Okay, E power of 3T plus cos 6T minus E power of 3T times with cos 6T. Cos 6T. Okay. Alright, so sekarang ni kita try C. Yang kat belakang boleh nampak tak ni kat tutup lampu kat depan? Boleh, clear? Kalau you nak tutup lampu pun okey je. Saya rasa better kot. Bukalah yang kat belakang, tutup yang depan. Kan gelap sangat, bahaya juga puasa-puasa ni. Okay. Alright, okay, so itulah jawapan dia untuk B. We'll proceed to C. So untuk C kita nak find GS as well. So it's going to be L of E to power of 3T plus with Laplace of cos 6T minus with Laplace of E to power of 3T cos 6T. Okay, so I guess untuk the first two terms should be a problem to you because we have done this kind of function before, kan? E to the power of 3t, dia akan jadi apa? Some of you, macam bila dah buat sekali, kita akan maybe ingat. So, you don't have to refer table pun dah memang install dah kat sini dah table tu, betul tak? So, kalau exponential function E power of 3t, dia kita refer kepada power apa? E to the power of at, kan? Okay, where the Laplace transform of E to the power of at is equals to apa? 1 over s minus a, good. 1 over S minus A. So in this case, our A is equals to
3. Betul tak? Our A is equals to 3. So, maknanya kat sini kita akan dapat 1 over S tolak 3. 1 over S tolak 3. Itu je. Tak ada step tau. Okay, there's not, because this is really straightforward. Tapi akan ada setengah yang akan ada step lah. Okay, and then cos 60, kita baru je discuss about cos tadi, apa dia? Okay, plus with S over S square plus 6 square. Kan? Okay, ni pun straightforward. Okay, maybe a little bit confusing here is when we come to e to power of 3t cos 60. Dia multiply two function together. E to the power of 3t darab dengan cos 60. Adakah ini bermaksud, okay, is this bermaksud equals to Laplace of e power of 3t darab dengan Laplace of cos 60? Tak, ya? This is not, okay? So, please don't make some assumption like that salah. Alright? So, please be extra careful bila dia dalam bentuk macam ni. So, please bear with me and make sure all of you are able to understand. Okay, so dia macam ni kelas. Okay, dia macam ni. So I have to highlight sikit kat sini. Kita sampul yang ni dulu. Okay, tadi kita dah faham kan? Kalau e to power of tak berdakwat lah pula. Okay, kalau E, kenapa ni? Okay, kalau E to the power of AT, dia punya Laplace transform dia is 1 over S tolak A. Boleh faham semua? Okay, kalau cos sahaja, cos AT, dia punya Laplace adalah apa? S over S square plus A square. Okay, boleh nampak? Okay, so sekarang ni for your information, dia ada seni dia tau untuk transformkan dia. Please make sure semua orang dengar sekarang. Okay, to make sure that you are able to understand. Kalau the function e power of 3t ni didarabkan dengan cos 60 to find its Laplace transform, dia punya ibu dia, dia punya function dia, ibu function dia adalah cos ni. Okay, dia punya ibu dia adalah cos sebab e to the power of 3t ni hanyalah perkali bagi cos. Okay, perkali bagi cos. So, what we do is for every s dekat cos ni, kita gantikan dengan s minus a. Boleh faham tak? Kita gantikan dengan s minus a. So, s ni dia akan jadi s minus a square. Okay, sebab sekarang ni, kalau sebelum ni kita ada cos 60 je, ni cos 60 je, okay, dia punya perkali hanyalah 1. Okay, which is a constant. So, we don't have to bother what is dia punya tu. Tapi yang ni, dia punya perkali adalah e to the power of 3t. Okay, by the way, sebenarnya ada je table untuk bentuk macam ni. Ada jumpa tak? Kat mana tu? 20. So kalau you tak faham, cuba cari dekat table pun ada. Tadi I just explain what is the relation. Okay, boleh faham semua? So kalau you tengok kan, kalau sin for every S, kita ganti dengan S minus A. Yang ni B tak ada kaitan, so dia maintain lah. Macam tadi A kan, ni B, B je lah. Hanya S sahaja yang akan carry along dia punya value of A yang daripada exponential function tu. Okay. Alright. So kat sini maknanya jawapan kita yang ni dia akan jadi apa kelas? S minus A kita apa? Jangan confuse lah. Kita akan ada dua constant ni. A1, A2 ataupun you tak nak guna A, you boleh guna nombor variable lain. Tak ada masalah yang ni. Okay, so maknanya yang ni, A yang ni adalah Allah.
A tu refer kepada A daripada 3. Okay, A daripada 3. Okay, for this case, A kita refer kepada 3. So, maknanya yang ni, so there is another A kat sini untuk cos ni, dia akan adalah 6 ni. Maybe A1, A2 ataupun you nak guna benda lain. So, yang ni jawapan dia akan jadi apa? S tolak 3 over S tolak 3 square. Tambah 3 square ke? Nah. Tak. Eh apa? Bukan kan? So 6 here will be 6 square. Okay. So the final answer will be 1 over S minus 3 plus S over S square plus 36 minus with S minus 3 over S minus 3 square plus with 36. Boleh? Okay, so yang terbaiknya, kalau soal itu ada yang punya macam ni kan? Nantilah change cam through the table. Pukul 7 per terus, you boleh directly convert. Tapi kalau buku faham macam mana cara guna tu, tanpa menggunakan table pun, you boleh figure out sendiri. Okay, alright. So, we're done with example 2, A, B and C. Okay. Okay, sekarang ni kita ada shifting theorem and the Heaviside function. Yang ni sebenarnya yang penting pada kita just discuss tadi. Kita baru je discuss. Laplace of e to power of alpha t f t. This is one example of yang kita discuss tadi. It's one of the example for this case. Well, apa yang kita discuss tadi, kita punya FT sama dengan berapa kelas? FT kita sama dengan berapa? Example C tadi, yang last term dia tu, FT sama dengan cos 6T. Cos 6T. Ah, nampak. So, that is one example like this one, what we call it as shifting. Maksudnya shifting tu, faham tak apa maksud shifting? Bila ada value e power alpha t ni kan signal tu, okay, katakanlah soalan kita punya signal tu dia bergerak at t equals to 0. Okay, kenapa you belajar benda ni, ni sebenarnya nanti dalam subjek-subjek lain kita akan guna benda ni untuk kita represent kita punya signal propagation apa semua. You are now electronic and instrumentation student kan, so maknanya you akan belajar benda-benda technical, okay, how does the operation of a things, like macam kalau handphone ni. Kalau handphone, have you ever think of macam mana you bercakap, I bercakap kat sini, your parents kat Sabah, within 1 second boleh dengar suara you. You pernah dengar, fikir tak? Haa, guna je kan? Have you ever think about the basic of that? Okay, macam mana, how does it operate? You boleh call. Okay, parent you kat Sabah, Sarawak, Webex ni pun, macam mana signal tu boleh propagate. Okay, basically kalau you belajar, maknanya audio signal, okay, have been converted into electrical signal. Kan, electrical signal. How does that happen is what you are going to find out and explore in this course. Kan, sensor and transducer, something maybe part of it you dah belajar lah kot. Okay, but for our concern is macam mana signal tu propagate through. Okay, dia boleh convert menjadi radio frequency signal. Electric and magnet, you dah belajar sebenarnya. Benda tu ada dalam electric and magnet. Okay, so how we represent the signal to propagate in, become a radio frequency signal. Okay, kita guna equation cos and sine function tu sebenarnya untuk indicate, okay, this is a signal A, this is a signal B. Okay, so that dia tak bergaduh ataupun dia tak on the way through tu, dia tak block ke apa semua kan. Okay, so time shifting ni maksudnya signal tu dia bertolak lambat sedikit. Okay, katakanlah this one T equals to 0. So it shifted at T equals to 1. Signal yang sama, cuma dia ada delay, so dia move towards 1 second ke kanan. Faham tak? Maknanya signal you
Okay, that's why, oh delay, delay, lambat, loading, loading, betul tak? Asyik-asyik guna loading, loading. Apa maksudnya itu? Maknanya, dia nak start tu lambat. Okay, dia nak keluar tu macam you, traffic jam, nak keluar daripada tol, tersekat, kan? Ah, macam tu lah maksudnya. He has been delayed for 1 second or 2 second. Jalan masih lagi jalan yang sama. Cumanya, it has been delay. So, maknanya kat sini, function dia masih lagi function yang sama, fs, masih lagi cost function. Cuma itu indicate how many delay is expected. Okay, so maknanya kalau yang tadi tak ada e probability, maknanya no delay. Kalau 3t maknanya, maknanya dekat sini is by 3 second for example. Boleh faham? Okay, so that is so called a shifting theorem here. Okay, maksudnya bila ada perubahan dari segi masa tapi in a Laplace transform, macam mana kita present the function tu. Okay. So kat sini samalah. So so maknanya sekarang ni semua orang saya rasa boleh faham bila exponential function multiply with any function, tak semestinya sign of course, there can be any other function. So to indicate that that signal has been shifted by a unit. Okay, has been shifted by a unit. Alright. Okay, so if we take the inverse of both sides pun, dia akan jadi sama. Inverse kita dah discuss lagi, we'll discuss a little bit. Okay, so yang ni dia punya proof tak apalah. Okay, so, untuk part ni, it's enough for you to faham benda ni je. Okay, saya tak nak you go more further because this become a bit complicated, alright? So that's why if you skip through kat sini, dia akan ada few part yang saya kata skip. Bukan skip, saya buat optional, up to you. Kalau you minat, go ahead and explore on your own. Tapi for the coverage for my class, saya hanya fokus yang ni these two je. Okay, so yang ni macam signal saya cakap tadi, it can be sine, cos or whatever signal. The easiest signal is what we call as a unit step function. Unit step function ni maksudnya with respect to time, dia constant je at one unit. Macam tu je, mendata je. Boleh faham eh? Okay, so maknanya kat sini dia kata ut minus a, dia tak kisah. Okay, kalau macam ni maknanya a kita sama dengan kosong. Dia start at ut. Kalau yang ni adalah ut minus a, dia dah delay by a unit. Okay, dia dah delay by a unit. So dia akan jadi satu when t is more than a. Bila lagi ke kanan kepada a, the value of ut ni akan jadi satu. Ke kiri of apa? Maaf mengganggu saya Hafizuddin, apa benda tahu. Okay, so yang ni dia akan jadi zero. Boleh faham eh? Alright. Okay, so untuk cari dia punya Laplace transform, okay, untuk cari dia punya Laplace transform, dia punya formula ni, ni lah kalau kita nak differentiate, integrate, dia akan jadi macam ni lah. Okay, where we have to, the step function ni hanyalah equals to 1. Ut minus A ni. Okay, bila kita tengok dia punya function ni. Allah. Okay, value dia hanyalah equals to 1 kan? Nampak? Value dia 1 je. So yang ni maksudnya satu je lah, ut minus a nampak macam susah je, tak ada apa. It's just to show that it is a step function where for t more than a, the value is equals to 1. That's it. Okay. So we will get this as our answer. However, benda ni pun ada dalam table. Macam tu je. Okay. So for example 3 here. Okay. Find Laplace transform of gt. Apa maksud ni? Tan u 12t. U 12t ni maknanya ut ni maksud dia is a step function at t equals to 0. So kalau u 12t maknanya has been delayed by how many units class? By 12 units. Macam tu je. 12 units kat situ. Okay. So maknanya kat sini gt kita adalah Laplace of tan u 12t, this is equals to Laplace, tan ni boleh letak kat luar, and this is equals to u of t minus 12.
Laplace of u of t minus 12. Okay. And then Laplace of u t minus 12 ni guna je lah yang ni. A u sama dengan apa kat sini? A. U t minus a is equals to e to the power of minus a s over s. Yang ni kita ada u t minus. Soalan kita ni, adalah u t minus 12. Ha. So, what is our a? 12. Ah, so apa jawapan? You all pun boleh tahu. Apa jawapan dia? Okay, so a is equals to 12. So, jawapan kita adalah apa? E to the power of negative 12 s over s. Okay, so jawapan akhir kita hanyalah 10 e power of minus 12 s over s. Okay, so shifting theorem cukuplah untuk you tahu for this step function sahaja. Okay, step function maknanya is equals to 1 and when t is more, more than or equals to a. Okay, dia akan jadi 1. Other than that kawasan, dia akan jadi 0. Kalau yang ni maknanya kita ada t, kita ada a juga ni sebenarnya. Tapi a kita sama dengan apa? A kita sama dengan 0. Okay, so that's why kita start at 0. So it become ut. But for the rest of the case, maknanya a kita ada value lah. Okay, and there is also possibility untuk dia start early. Ha, you pernah tak tiba-tiba yang signal tu dapat sampai awal? Unexpected. Tak tahu apa terjadi, jadi awal. Semuanya A kita adalah negative. So, dia akan jadi UT minus minus A. So, for this case, minus 3 for example, dia akan jadi plus 3. Okay, plus 3. Kalau macam ni, kita panggil dia mendahului. Okay, dia sampai awal. Dia tak delay. Okay. Alright. Okay, done with that. Yang ni, tak apalah. Kita skip saja. Okay, because the function ni, kalau tadi saya guna just a step function ni dah melibat sine and cos, saya malas nak tu, tak apa. Don't worry. Tapi kalau you berminat, then you may go through ni lah. Ni ha, tu dia. Saya malas nak peningkan you all. Tak apa. Okay, kejap mata je. Enough untuk you faham pasal what does it mean by shifting. Okay. Alright, so now kita proceed to inverse of Laplace transform. Okay, tadi kita dah discuss macam mana nak cari the Laplace transform. Sekarang ni we want to discuss on to macam mana nak kembali ke pangkal jalan. Kita dah transform siap-siap semua. Okay, nak balik semula ke T domain or X domain. How to change from Laplace transform back to the original form. Okay. Boleh? Faham eh apa yang kita nak buat sekarang ni? Okay. So, sama macam bagaimana kita convert dan ke Laplace transform. Kalau function tu ada dua term. You buat satu-satu betul tak? Laplace of the first term, plus Laplace of the second term, third term and so on. So kalau yang inverse equals sama. Kalau you have three Laplace transform, then you may find it inverse 1 by 1. Find the inverse of the first one, plus with the inverse of the second one, and plus with the third one and so on and so forth. Alright? Okay, so saya tak lagi perkenalkan satu. You all tak dengar. Alright. Okay. So, yang ni example 5. Okay. Kita tak ada specific technique. Tapi dia memerlukan kemahiran di sini. Okay. Because all we have is only the Laplace table. Kita akan rujuk balik kepada kita punya Laplace table. Untuk tengok what is the matching punya. What is the mesh function to find the inverse. Okay, apa maksud saya ni? Maksud saya, cuba you tengok example A ni kan. Example A, our function, we know it is in Laplace transform because ada S. Right? It is in S here.
So we have how many terms here, class? Three terms. Go one by one. Jawapan dah ada kat sini. Tu saya tak suka letak jawapan sebab macam it will distract our discussion. Okay, so maknanya kat sini to find its inverse. Okay, we may call it as HT. Okay, small h. HT is equals to, you may write like this. L inverse. Okay, L inverse of the first term, 19 over S plus 2 plus, minus L inverse 1 over 3S minus 5. And again, 72 is just a constant. So you may bring out constant. So we have plus 7 L inverse 1 over S power of 5. Okay. Oh, sorry. 19 tadi pun you boleh. Okay. 19 ni boleh letak kat luar. Tapi dia sometimes 19 tu dia boleh membantu kita untuk dia memerlukan kemahiran tau. Saya nak cakap pun tak reti. Tapi bila you buat ni, you fahamlah apa maksud saya. Okay. So 19 tu saya letak kat luar. So what we need to do when we want to find its inverse, you have no other choice. Go back to the table. Tapi saya rasa awak pun boleh make a guess code. Okay, sekarang ni kita ada 1 over S tambah 2. S tu kuasa 1 sahaja. So agak-agak dia punya original function dia bentuk apa? Cos, exponent or T? Exponent, right? Okay, good. Exponential function. Cuba tengok kat table kan. Jauh dah kita berjalan ni. That's why kalau you print out table lagi senang lah. Okay, so sebab tadi kita ada berapa? 1 over S plus 2. 1 over S plus 2. So number 2. Nampak tak? Number 2. So for this number 2, maknanya untuk kembali kepada e to power of at, you need to know what is the correct a then. What is the correct a? By comparing dengan 1 over s minus a. So a kita akan jadi apa? Negative 2. Good. Okay, so careful, positive, negative lah. So for this case, maknanya a kita adalah negative 2. Boleh faham? Faham tak? Nampak tak permainan dia tu? Okay. So A kita adalah negative 2. So dah dapat jawapan. Itu je lah. Itulah maksud saya tadi. Dia macam memerlukan skills. Okay. So yang ni kita dah dapat jawapan. So we have here 19 over S minus minus A. Okay. Yang kedua ni 3S minus 5. 1 over 3S minus 5. Kita ada dah dalam Laplace transform kita yang dekat S tu dia ada perkali bagi S kita. Ada tak? Cuba tengok. Ada tak? Ni S, 1 over S, 1 over S minus A. Ni adalah 2S macam ni. Tapi kita punya kuasa S kita satu je, ada tak? Tak ada kan? Tak ada. Okay. Nada. Okay. So we have 1 over 3S minus 5. Boleh tak kita modify this supaya kita hanya ada S bukan 3S? Boleh. How? Darab 3? Teknik benda ni, kemahiran juga, faktor. That's why I was telling you since engineering maths one lagi, factoring is very, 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 very important. So for this one, 1 over 3S minus 5, tadi soalan kita kan? 3S minus 5, ni bukan 35 ya. 3S times minus with 5, semuanya untuk jadikan ni dalam bentuk S, kita buat apa kelas? Kita faktorkan apa kat luar? T.
3 kat luar. Kita patutkan 3 kat luar sebab kita nak S hanyalah S, satu darab S saja. So we have S. And does it going to affect F5? Mestilah effect sebab kita patut, kita tak nak ubah function kita tau. Kalau you buat macam ni je, okay, 3 factor S minus 5, adakah ni agak dengan ni sama? Tak sama dah. Jangan jadi 3S minus 15 kalau you masukkan. Betul tak? Ah, so in this case maknanya 5 over 3. Boleh faham? Okay, so for this case dia akan jadi 1 over 3S 5 over 3. And then sekarang ni apa terjadi pada 1 over 3 ni? 1 over 3 ni is nothing but just a constant. So 1 over 3 Laplace inverse of 1 over S minus 5 over 3. So in this case maknanya which formula we're going to use? Number? Number mana? Number 2. Tak ada masalah. Where our A is equals to 5 over 3. Bukan negatif ya. Sebab E power AT is 1 over S minus A. Yang ni pun kita dapat S minus 5 over 3. Boleh faham tak? Haa, nampak tak? Permainan dia makin dikit sedikit kat sini kan? Haa. So you need to play around lah. Maknanya you have to be smart to see the pattern. Okay, apa-apa kita tak boleh ubah apa yang ada dalam table, but you may modify the given function tanpa menjejaskan keadaan asal dia. Maksud saya macam you faktorkan boleh, you may factor, tapi make sure bila darab masuk dia dapat sama dengan asal dia. Okay, alright. So maknanya kat sini jauhnya dah eh. Ramainya duduk benda ni. Kat mana kita tadi? Okay, so yang ni ni maksudnya tadi kita tak siap lagi yang ni sebabnya is L inverse of kita letak, semua orang faham kan? Saya letak terus 1 over 3 kat sini. So it become S minus with 5 over 3. Okay. S minus 5 over 3. Kat jawapan ni pun dah ada tapi saya rasa tak puas. Okay, bila I can't explain to you like this. Okay, so that's why for this case maknanya A kita apa? Okay, tak apa. Saya nak proceed dulu yang ni. So yang ni pula S 1 over S power of 5. Yang ni kita dah dapat jawapan lah sebenarnya. You can just refer to the table. Okay, 1 over S power of 5. Okay, 1 over S power of 5. Okay. So, cuba lihat dekat sini. Kat mana kita ada 1 over S power of 5. Kalau tak ada pun yang dekat-dekat nak sama dengan yang ni. Ada tak? Nombor berapa? Ada tak S power of 5 directly? Tak ada. Tak ada kan? Alright, apa yang kita ada? Gunalah apa yang kita ada tapi kita modify lah. Alright, so apa yang kita ada kelas? 1 over S. Tapi boleh tak kita bagi kuasa sampai kuasa 5? Impossible. Yang kita boleh modify adalah dengan mengadakan constant. Okay, yang kita boleh mengadakan constant yang tak ada dalam function kita. Okay, sebab kita boleh introduce a constant without changing bentuk soalan tu. Okay, so yang mana yang you rasa more appropriate? Nombor berapa? Nombor 3. Okay, because nombor tiga kita adalah n factorial over s m plus 1. Okay, so in this case maknanya what is our n then? N kita adalah 5 ke 4? Haa, satu lagi. You have to be careful. Maknanya kat sini N plus 1 ni sama dengan berapa? 5. So our N is equals to 4. Boleh faham? Okay, our N is equals to
4. So in this case, maknanya kalau you nak guna yang ni, dia akan jadi dalam bentuk 1 over s power of 4 plus 1. Then you kena introduce the function earlier. Kita ada apa? And kita apa? 4 factorial. Tapi you tak boleh simply tambah 4 factorial je sebab soalan asal kita adalah s over 5 sahaja kan? Betul tak? Kalau yang ni boleh je you buat s 4 plus 1 tak ada masalah sebab s 4 plus 1 is equals to s power of 5. Tapi yang ni n factorial ni kita letak 4 factorial dia dah tak jadi sama dengan 1 over s power of 5. Macam mana nak jadikan dia sama? Nak jadikan dia sama senang je. Apa dia? 4 factorial ni kita nak juga ada. So maknanya nak jadi dia sama dengan 1 over s power 5 is kita bahagilah function tu dengan apa? 4 factorial. Bahagi juga dengan 4 factorial. Ya, nampak tak? So that kita ada 4 factorial over 4 factorial s power of 4 plus 1. Is this equals to 1 over s power 5? Yes or no? Yes. Dah tu apa darahnya dah bendanya sama. Yes, we have to do that because we want to have in our function 4 factorial over s power of 4 plus 1. So maknanya apa yang kita nak buat dengan 1 over 4 factorial tu? Ia menjadi perkali kepada you punya function. Faham tak? Permainan makin sengit, makin panas kat sini kan? Dah perasa belum? Belum lagi? Maksudnya tak cukup. Tak cukup thrill lagi ni. Boleh lagi ni. Senang je. Kan? Alright. So maknanya kat sini dia punya function ni one over four factorial ni kita letak. Kita tak guna. Kita letak je kat luar. What is our concern is L inverse of 4 factorial over S 4 power of 1. Faham? Tapi by the way ingat tak what is 4 factorial? Apa value dia? 4 factorial sama dengan berapa? 4 tambah darab. 4 darab, 3 darab, 2 darab, 1. So dia sama dengan berapa? 24. 4 darab 3 darab 2 darab 1. Betul lah 24 kan? Okay 24. So maknanya kat sini boleh faham eh yang ni? Sebab dalam solution dia memang dah tulis dah. So saya contoh je kat sini untuk saya explain. Saya tak suka guna yang dah ada ni. Okay. So nampak? Kat sini dia akan jadi 7 ni memang dah sedia ada 7 kan? Soalan ni kita memang dah sedia ada 7. So yang ni kita akan dapat okay, plus 7 over 4 factorial Laplace of 4 factorial bahagi dengan s power of 4 plus 1. Okay. So maknanya yang ni kita ada okay, benda yang you nak refer to the table straight away, the second term yang ni, the third term yang so by referring to the table, kita tahu yang ni A kita sama dengan 5 per 3. Yang ni A kita sama dengan 4. So that's why jawapan akhir kita is 19 over e power minus 2t sebab yang ni kita punya A kita adalah sama dengan negative 2. Okay and 1 over 3 e to the power of 5 over 3t plus with 7 over 24 ni semua orang dah faham kenapa dia keluar 7 over 24? Faham kan? Sebab kita dah check tadi 4 factorial is 24. And then t to the power of 4, the inverse Laplace transform of 4 factorial over s power of 4 plus 1. Faham? Okay. Kau apa sekarang? 52, okay. Okay, so faham dah A,
Now we're going to proceed to B. Okay, B ni saya rasa senang je. Okay, so untuk B, kalau you tengok B ni straightforward. Okay, we have two terms. Kita ada Fs equals to 6s over s square tambah 25 over 3s square plus 25. Remember, kalau square, kalau s square kat bawah, dia sama ada sign of cos. Nak tahu sign of cos, you tengok atas dia tu. Atas dia ada s ke tak ada s? Kalau ada s, dia cos. Kalau dia ada constant, dia adalah sign. Okay, you ingat cosecant COS, cos. So that's why atas dia ada s. Okay, so here we have 6s over s square plus 25. So in this case, maknanya kita nak find 6 ni boleh letak kat luar. Okay, 6 ni boleh letak kat luar. Then we have 6 Laplace inverse of s over s square plus 25. So, tak ada masalah untuk the first term. Yang nak ada problem sedikit kat sini is yang second. I would advise you, 3 ni letak je lah kat luar. Okay, 3 ni letak je kat luar. And then L inverse of 1 over s square plus 25. Okay. Sebab constant yang tak ada kita boleh adakan. Faham eh? That is the very important trick. Now you kena faham teknik dan trick dia macam mana nak buat tanpa salah. Okay, so the first term semua orang boleh faham eh? S over S square plus 25 ni adalah 5 square. So we know for the first term our A is equals to 5. Untuk B pun kita ada S square plus 25 juga. So kita tahu kita punya A pun is equals to 5. Tapi the constraint is kat atas ni kita tak ada S dan kita tak ada 5 juga. We need that 5. Betul? Kita perlukan 5 tersebut. So macam mana kita nak adakan 5? Kita daraplah 5 per 5. 5 per 5 sama dengan berapa? Satu kan? So yang ni maknanya kita darab 5 per 5. Okay, kita darab 5 per 5. 5 per 5. And since 5 ni tak diperlukan, kita letaklah kat luar. So we have 3 over 5. L inverse of 5 over S square plus 25. Boleh faham? So in this case, this is correspond to 5 square. So we know that our A is equals to 5. So dapat tak? Nampak tak? Jawapan dia adalah 6 cos 5t plus 3 over 5 sin 5t. Yang ni dia menjadi pekali kepada sine function kita. 3 over 5 sin of 5t. Okay? Okay, saya tak nak buat lagi C. Saya nak buat D. Tak ada jawapan ni. Saya nak suruh, tak ada cara. Saya nak suruh you all buat sendiri. Cepat. Sebelum we end the class. Buat habis dah. What about D kat sini? Very straightforward D kan? D ni, the first term is 6 over S. So, maknanya to find the function apa kelas? Jangan lupa eh, indicate this is in, we want to find FT. Jangan pula jawapan air, tiba-tiba FS lagi. Tu maknanya salah konsep dah tu. So, FT is equals to 6 ni, kita boleh letak kat luar, L inverse of apa? 1 over S. And then minus with L inverse of 1 over S tolak 8. And then ni apa kita boleh letak kat luar? 4 L inverse of
1 over s minus 3. Okay, so I think all here straightforward, betul tak? So tak tengok pun tak apa, 1 over s, dia punya Laplace transform is apa? 1. Then this one, a kita sama dengan? Positif kan negatif? Positif, so we have minus 8t. Okay, and then plus with 4, yang ni e to the power of a kita sama dengan 3. Kalau dapat ni soalan test of quiz, raya you all kan? Straightforward, sangat senang. Kan? Nothing. Alright, so to end our class today, let's have a look at C. Dia punya mencabar boleh sampai ke bahagian C ni lah. That's why saya letak jawapan kat sini supaya you boleh hadam dia. Alright, so kalau you tengok kan, C ni, okay, untuk C ni is 1 minus 3S over S square tambah 8S tambah 21. Tambah 21. How many term kita ada kat sini kalau nampak? Kita boleh pecahkan tak? Macam mana nak pecahkan? Boleh faktorkan tak? Okay, tak payah you bagi jawab, bagi soalan kat saya, saya nak. Okay, soalan kita ada 1 over 1 minus 3s over s square plus as plus 21. Okay, so this is our fs. Okay, dia tak macam, dia tak nampak direct macam kita faktorkan tadi, betul tak? Macam 1 term, 2 term, 3 term. Dia kita hanya pecahkan kalau function tu ada plus or minus. Okay, so macam mana kita boleh pecahkan? Kalau nak pecahkan juga macam mana? Faktorkan bawah. Kalau faktorkan bawah, bawah naik atas, s square tambah 8s tambah 21, ada harapan tak nak faktor? 21 sama dengan apa? 7 darab 3 je ada kan? Macam tak ada harapan nak faktor. Macam mana tu? Tengok kat atas ni. Tengok kat atas ni kita ada berapa? 1 tolak 3S. So kita boleh pecahkan dia jadi apa? 1 over S square tambah 8S tambah 21 tolak dengan 3S over S square tambah 8S tambah 21. Daripada 1 term dia jadi 2 dah term. Boleh? So daripada sini maknanya kita boleh FT kita sama dengan Laplace of 1, Laplace inverse of S square tambah 8S tambah 21 tolak 3, letak je kat luar, L inverse of S over S square tambah 8S tambah 21. Okay, kalau you refer kepada table, ada tak yang ada dalam quadratic function macam tu? S square tambah 8S tambah 21, ada tak? Yang dia dah open macam tu, ada tak? Ada tak? Cuba tengok. Ni S bawah ni, ni S square tambah A square kuasa A kuasa 2, lepas tu lagi, ada lagi tak? Tak ada kan? Tapi ada yang close to it. Yang mana? Nombor 21 dan 22. 21, 22, 19, 20 pun boleh kan? Nampak tak? Dia sebenarnya yang ni kan? S minus A square ni kalau you open, you akan dapat S square 2 AS tambah A square tambah B square. Ada tak iras-iras macam kita tadi? Kita tadi apa? S square tambah berapa? 8S tambah 21. Okey, untuk jadikan dia, maknanya ni kan, kenapa dia jadi bentuk macam ni? Sebab kita gagal faktorkan dia properly. So this is what I want to introduce to you, penyempurnaan kuasa 2.
Okay, this is something new to all of you. Wake up, sampai dah ngantuk sangat tu. Kita ambil siapa ni? S square tambah 8S tambah, okay, I want to introduce you a new technique. Tambah 8 per 2 square. Pernah ingat tak? Ada belajar ni. Penyempurnaan kuasa 2. Dan bila you tambah ni, sebab kita nak get back to the same, kita tolak juga dengan benda yang sama. 8 per 2 square tambah balik 21. Dapat balik tak sama? Dapat kan? Okey. Yang ni maknanya kita akan ada S square tambah 8S. 8 bahagi 2 square dapat apa? 16. Ha, tolak 16 tambah 21. Yang ni cantik tak? S square tambah 18 tambah 8S tambah 16. Boleh faktor ke tak? Daripada tadi tak dapat faktor, sekarang dah boleh. Yang ni dapat jadi apa? S tambah 16. 16 kan 4 darab 4. 4 tambah 4 jadi berapa? 8. Okey, tambah semua ni. So S tambah 4 square negatif 16 tambah 21 tambah 5. Nampak tak? So teknik yang warna merah ni, make sure you boleh faham. Bolehkah? Take some time to hadam, lepas tu boleh balik. Boleh? Okay, so saya tulis properly dekat ni. So maknanya yang ni adalah 1 over S tambah 4 square tambah berapa? Tambah berapa tadi kita ada? Tambah 5. Okay, and then minus 3 L inverse S over S tambah 4 square tambah 5. Kita semakin menghampiri. Okay, kita semakin menghampiri jawapan. Okay, cuba tengok dekat jawapan yang diberi tu. Jauhnya lah dia punya. Ini dia punya, okay, nampak? Kat sini kita ada S tambah 4 square tambah 5. Okay, tambah 5. Oh, tapi dia buat cara macam ni pula. Saya dah asingkan siap-siap. Okay, tapi tak apa. Okay, so yang ni maknanya kat sini tambah 13 faktor. Nampak tak? Dia menjadi sedikit complicated kat sini. Okay, so yang ni square root 5. Yang ni saya dah discuss tadi kan dekat you all. And then minus, tapi teknik ni dia guna cara yang ni, 1 minus 3S tambah 4 tolak 4. Dia introduce 4 tolak 4 kat sini. Boleh faham? Tak faham eh? Okay, maknanya yang ni dia tak pecahkan. Tadi saya pecahkan tapi saya rasa cara dia ni lagi senar sikit kot. Sebab ni 1 minus 3S, tadi saya pecahkan kepada 2 sebab saya nak suruh you all nampak term mana yang senang kita nak guna. Tapi at the end, kalau kita letak 1 over ni macam ni, dia sedikit susah untuk kita meshkan dengan function yang kita ada. Okay, so apa yang dia buat kat sini, 1 minus 3 S ni, okay, S ni kita buat tambah 4 tolak 4. Ni dia introduce tambah 4 tolak 4. Boleh faham? So bila kat sini dia akan jadi 1 minus 3S tambah 12 tolak 12. Okay, tambah 12 tolak 12. Then daripada sini, kenapa boleh jadi tambah 12 ni? Oh sorry, negatif 3S tolak 12. Tolak 12 tambah 12. Okay, negatif 3S tolak 12 tambah 12. So kat sini kita ubah, okay, negatif 3S ni kita bawa ke depan. So we have negatif 3S tambah 4. Yang ni. Negatif 3S tambah 4. Dan 1 tambah 12 ni akan jadi tambah
13. So dia akan jadi S tambah 4 square tambah 5. Okay, tak apalah. Saya rasa maybe untuk you all hadam hari ni kita stop kat sini lah. Saya akan explain lagi sekali in our next class on Sunday. Okay, but don't worry. Dalam inverse, to tell you this is the toughest one. Paling susah macam ni je lah. Okay, that's why I provide you with the solution. Okay, so the technique is untuk kita tahu macam mana nak tambah dan tolak, nak menghadirkan constant and so on. Alright class, so stop here for lebih 6 minit lah. Okay. Welcome. Welcome.